Boleh. Okay, so boleh dengar apa terdapat beberapa rakan-rakan awak nak cuba masuk tapi dia tak pakai Unimap punya account minta dia orang login pakai Unimap account sebab sistem ni hanya accept Unimap account sahaja tolong bagi tahu. Okay, so boleh mula Alright, so Assalamualaikum dan selamat malam. Siapa yang ada rakaman boleh tolong rakam. Alright, malam ni saya akan, malam ni dan malam besok lah saya akan bagi lecture lah. Tutorial tu kita akan buat pada minggu hadapan. Nanti saya akan uploadkan tutorial untuk chapter 1 dan awak kena buat lah, try buat dan saya akan panggil lah untuk ke depan pada hari Rabu, Khamis depan lah. Okay, try to solve di hadapan nanti. Alright, so chapter 1 saya dah cerita sedikit sebanyak pasal apa itu computer architecture dan apa itu computer organization. Dua-dua tu gabung jadi computer system dan dalam proses bagi keterangan tu saya ada kongsi lah dengan awak perkembangan evolusi pengkomputeran. Okey. Dan evolusi pengkomputeran tu makin lama makin ke arah programming lah. Okey, sebab lita-lita semakin kompleks dan of course lah prestasi performance untuk chip-chip microprocessor, microcontroller kena lagi bagus lah, lagi banyak performance dia. Okey, dalam masa yang sama kena fight, kena counter lah kena counter dengan power supaya dia tak panas, supaya dia tak makan voltan yang tinggi, watt yang tinggi, power kuasa yang tinggi. Okay. And then chapter yang terakhir, subtopik yang terakhir untuk chapter 1 tu adalah pengiraan lah untuk perbandingan yang terdiri daripada computer performance melalui time, okay, dan juga dari segi quantity, okay. So time dengan quantity tu saya pun dah lupa dah term dia, tapi ada dekat dalam lecture note awak, okay. Tak apalah, nantilah awak bacalah balik, ada dah terkait dengan masa dan juga terkait dengan quantity.
Alright, so berkait dengan evolusi tu, makin besar apa ni sistem kita, makin kompleks sistem kita. So design stages tu, level-level design tu makin meningkat lah. Okay, keperluan untuk design method setiap bahan-bahan untuk apa ni meningkatkan prestasi sesebuah komputer processor amat banyak bergantung kepada programming lah sekarang. Alright. So untuk chapter 2 ni saya akan continue lah dengan design metodologi, kaedah-kaedah design yang sebaik-baiknya lah yang ada pada zaman sekarang lah. Okay. Dan of course content untuk malam ni adalah sedikit sebanyak pasal kaedah approach lah ya, design approach dan hardware description language lah. Okay. And then introduction to VHDL dan design methodology dia. Okay. So sebagai permulaan kita dah tahu dah integrated circuit adalah small package semiconductor device. Semiconductor tahu kan, awak dah belajar kimia. Semiconductor maksud dia separa pengalih lah. Dan kalau kimia dulu, bahan-bahan separa pengalih terdiri daripada silikon ataupun germanium lah. Okay, valent-valent. So ICs are small package semiconductor devices where passive components tu macam resistor, capacitor, inductor tu passive component, dan active components macam diode dan transistors are complexly interconnected and fabricated using wafer lah, silicon dan germanium wafer. So evolusi IC ni selepas 60-an lah ya, 70-an bila dah kenalkan vacuum, lepas tu diode, lepas diode transistor tu dikecilkan atas azan sekejap kita stop dulu.
Okay, so sambung semula. The introduction of ICs have enabled the birth of many kinds of processors and controllers used for nearly everything related to computers, electronic control system and instrumentation. So ini kita sedia maklum lah ya. Bila dah ada wujudnya IC-IC ini, banyaklah controller, processor yang ada dalam pasaran. Okay. So basically it's artificial intelligence lah controller ni. Dan kelebihan artificial intelligence ni bergantung kepada apa yang awak dah design dulu. Ingat tak awak dah belajar masa digit dulu finite state machine. Finite state machine adalah brain, adalah kepala otak lah untuk robotics. Dia punya sequence dia tu akan menentukan apa yang patut nak dibuat oleh robot tu ataupun processor tu ataupun controller tu. Okay. So the term microchip is extensively used to refer processors and controllers lah. And then VLSI technology iaitu very large scale integration. Very large scale integration tu maksudnya transistor dekat dalam wafer tu, dalam IC tu dah banyaklah, dah ke peringkat millions of transistors lah. Okay. So microchip design has become very essential lah towards achieving better performance either through increasing speed, reducing cost and minimizing power lah. Termasuk juga error reduction. Kalau ada microchip tu ada problem dengan error, memang contohlah handphone awak kan, dalam tu ada microchip, asyik do error je manjang, susah lah handphone tu kan, kena ada error reduction ke. Awak tak perasan lah berlaku error sebab dia ada teknologi kat dalam tu untuk reduce error. And also timing constraints lah. Okay. So untuk chip-chip kita ni, IC design kita ni terdiri daripada dua jenis. Satu standard component, satu lagi VLSI technology, very large scale integrated tadi tu lah. Okay. So standard component tu, standard komponen kita tu boleh terdiri daripada digital ICs dan analog ICs. Standard komponen yang biasa dekat di pasaran lah, macam awak nak beli IC 7404 gate not ke gate N ke gate, yang tu digital lah kan. Yang tu yang standard lah, memang dah disediakan, benda tu dah wujud. Okay. Analog pula OM, operational amplifier, awak dah belajar dah sem lepas OM. So IC-IC tu pun dah ada dah, ready made on the shelf. Yang custom made, yang tu VLSI technology. Okay. So VLSI technology, integrated circuits can be divided into two main categories. Standard component ICs yang ready made, yang ada kat pasaran, digital ICs such as logic ICs yang 74 series awak tu, EEPROM, processor yang lama-lama lah, 8085, 6800, itu yang banyak syarikat buat. Okay. Then analog ICs, OMs, filters, RF. Okay. VLSI technology ICs yang custom made lah. Okay. Broader purposes for larger scale electronic equipment lah. And the ability to fabricate these microchips containing more than 10,000 transistors. Dan biasanya dia fokus tumpu kepada processor dan microcontrollers lah. Okay. So VLSI tadi tu terpecah kepada 4 jenis. Reconfigurable ICs, application specific ICs, application specific standard product ICs, dan system on chip. Okay. So reconfigurable tu ada FPGA, ada PLD. Okay, reconfigurable ICs tu maksud dia chip tu kosong. Okay, kosong saja. Awak masukkan program awak, dia akan jadi microcontroller ataupun microprocessor yang awak nak tu lah. Dia lain daripada 8051 8051 memang dah ada dah bahan-bahan dekat dalam tu, tinggal nak bagi program dia. Yang ni reconfigurable ni memang kosong dan kena start from scratch lah, jadikan dia satu microcontroller khas lah. Okay.
So in a way reconfigurable ni should be better than macam 8051 lah. 8051 tu dah memang microcontroller dah. Okay, tinggal nak isi program dia. Jadi ada banyak wasted, ada banyak input output yang tak digunakan lah, wasted lah. Okay, redundant. Kalau compare dengan reconfigurable, awak memang set dah nak berapa input, nak berapa output, dah khas dah. Dah tak payah nak design 10 kaki ke 20 kaki yang standard. Boleh khusus kepada 8 kaki saja IC tu. Right? So ni reconfigurable ICs. Then application specific ICs, dia macam reconfigurable, tapi dia dah spesifikkan. Memang terus jadikan IC yang khas. Okay. Jadi terus IC yang khas seperti macam IC-IC dekat dalam handphone, IC-IC yang dekat dalam apa-apa kereta ke robot, memang khas terus burn. Maknanya dia tak boleh ubah dah. Kalau reconfigurable boleh ubah. Yang ni tak boleh. Memang dah tak boleh dah. Dia terus fabricate dekat apa ni, dia punya kilang apa tu, manufacturing company teruslah. Okay. Then dia ada dua, sama ada full custom ataupun semi custom. Okay. Fully custom maksudnya fully lah, terus daripada A sampai Z buat. Semi custom dia ambil teknologi yang sedia ada, dia jadikan standard dia lah. Okay. Contoh macam ada banyak sebenarnya semi custom chip IC ni, macam contoh untuk remote control semi custom ICs. Okay. Remote control untuk aircon contoh. Okay. Dia boleh pakai, dia pakai teknologi yang standard tapi diguna pakai untuk banyak produk. Okay. Untuk contoh Samsung punya aircon, apa ni, media punya aircon, Toshiba punya aircon, tapi dia pakai teknologi yang dia khaskan. Okay. Then we have application specific standard product. Yang ni lagi dia macam semi custom application specific IC, tapi dia teknologi sahaja. Contoh macam USB. USB kan ada macam-macam USB. Okay, tapi dia punya controller tu standard product. Semua pakai standard product yang tu. Yang tu contoh. Okay. Then system on chip, maknanya dia chip yang kita design dekat atas teknologi VLSI ni, dia ada dalam satu processor tu, dalam satu chip tu ada banyak processor, multiple lah. Dan dia jadi satu sistem. Okay. So keterangan yang ni boleh cerita lebih kat sini lah. VLSI technology can be divided into 4 mainstream reconfigurable ICs. Blank IC with the capability to be reprogrammable by product designers. Yang terdiri pada PLD, Programmable Logic Device, used for simpler logic system. Dan juga FPGA, Field Programmable Gate Array. Okay, used for larger, more complex logic system designs. Okay, so yang ni reconfigurable. And then application specific ICs, yang ni ASICs lah ya. Custom made ICs with a specific purpose instead of general purpose. So full custom, wholly designed system and fabricated into microchip. Semi-custom, wholly designed system but fabricated into microchip using IC manufacturer standard cells. Okay, yang tu yang dikatakan tu teknologi yang dah ada tapi dijadikan digunakan untuk create application specific ICs. And then application specific standard product macam ASIC tapi distribute to many companies with similar application product. Contoh macam dia buat USB module, USB hub lah. Okay, USB module tu so diguna pakai banyak syarikat. Then system on chip is a further enhanced ICs, tapi dia ada combination of multiple digital and analog processor modules. Okay, so embedded systems yang ada zaman-zaman sekarang ni apply lah system on chip ni. Contoh-contoh yang besar tu MediaTek, Intel, Galileo, ARM. Okay, dan ni sistem on chips lah. Okay.
Ada lagi kan Snapdragon, itu semua sistem on chips. So evolusi of digital system is very very fast. As you all know, setiap hari ada je benda yang baru. The biggest difference that separates today's digital circuit from the past is complexity. So there are always new complex issues that arise due to the high time to market demand. Okay. To realize the importance of complexity, two kinds of development techniques have been approached to introduce in order to eliminate unnecessary details and minimize this design scale. Okay, so benda ni dengan menerusi design abstraction, categorizing the level of integration skills, and hierarchical modular design lah, scope reduction. Okay, so design abstraction ada dua, categorizing the level of integration tu sama ada based on density ataupun based on process. Okay, eliminating unnecessary levels will enable the circuit design complexity to be substantially reduced. So bila kita nak reducekan apa dipanggil complexity tu melalui density and process, so kita boleh eliminate lah unnecessary levels tu. Ada level-level tu kita boleh buang. Okay. Designers have no need to deal with myriad of details and just consider only a handful of components which are directly involved. So this will meet the performance goals with faster time to market. Okay. Contoh, bila awak nak paling simple lah, handphone. Okay, handphone sentiasa ada je pembaharuan. Tapi kalau awak buka handphone tu, dia pakai chip FPGA lah. Okay, chip FPGA. Dan dia bila nak tambah dia akan buang, dia akan reprogram benda yang sama tapi dia program bahagian-bahagian tertentu saja. Okay, dia akan fokus benda-benda yang tertentu. Dia boleh eliminate unnecessary yang level-level tu untuk keluarkan version-version chip yang baru lah untuk handphone-handphone yang baru. Alright. So bila kita nak eliminate tu, kita tengok based on density level lah. Kalau yang ni chip kita lah. Kalau setakat chip kita setakat 1K ataupun 10K tu, kita boleh lah pakai schematic saja. Tapi as we go along the way tu, makin banyak chip, makin banyak transistors yang involved. Okay, so design stages tu pakai RTL, VHDL Verilog ataupun algorithmic state machines ataupun going on further system Verilog. Ni dah electronic system levels lah. Okay, yang ni density lah. Okay, so kalau tadi density kita boleh define based on stages, tengok IC tu chip macam mana. Kalau design abstraction based on process level, kita tengoklah nak level mana yang kita boleh modify. Okay, adakah dekat system level yang paling besar sekali, ataupun behavior level, so ataupun register transfer level, logic level. So benda-benda ni semua, level-level ni semua kita, bila kita nak remove unnecessary things, so depend on which level of process yang kita boleh involve. Okay, kalau awak further masuk dalam microelectronics, dah masuk layout punya level lah, so boleh reduce lah apa-apa proses dekat microelectronics lah. Okay, dekat IC design dia tu, wafer fabrication dia sendiri. Okay, so as you can see, yang paling popular saya nak bagi tahu is either ASIC ataupun FPGA. Yang ni dua ni popular approach. Okay, bila kita nak design chip, dua-dua sama. Dia punya design proses dia, kalau tengok dekat sini, ASIC specification and then behavioral modeling, lepas tu RTL modeling.
So 3 top atas ni sama ada ASIC ataupun FPGA. Specification, behavioral modeling, RTL modeling. Top 3 ni. Cuma bezanya FPGA awak design, awak masukkan dekat chip FPGA lah yang reconfigurable IC. Manakala ASIC ni terus routing. Okay, kena buat implementation, kena buat layout dia sebab kita nak buat chip dia khas. Terus, okay. So that's the difference between ASIC and FPGA. Okay. And then hierarchical modular design, yang ni macam is different than complexity based on density and process. Yang ni complexity yang ni kita pecahkan kepada stages yang kecil. Okay. Macam awak nak bina satu sistem, awak start dengan benda-benda yang kecil lah. Kecil, gabungkan jadi satu sistem yang besar. Okay. So this is the bottom up, is the traditional method design. Okay. With increasing complexity allows new structural and hierarchical design methods lah. Okay. It allows early testing, change of different technologies and even offers structured design changes lah. It is quite hard to follow, tapi it can be done lah. Okay, kita kena pecahkan lah. Orang kata apa? Divide and conquer lah kan. Okay, so most design are mixtures of both method lah. Sama ada bottom up punya method ataupun top down punya method. Okay. So design approach, which way to go is either ASIC ataupun FPGA as a computer engineer. Okay. For ASIC, design must be sent for expensive and time-consuming fabrication in semiconductor foundries. So makna dia bila nak design terus chip tu, kita kena buat betul-betul, buat testing. Of course lah, ASIC punya chip ni lagi powerful lah sebab memang buat khas. Okay, it's high performance, it's low power because kita punya design make sure kita tak guna IO yang tak berkaitan. Okay. And is design all the way from behavior description to physical layout. Okay. And bila nak buat ni, kalau buat sedikit mahal lah, tapi bila buat banyak dia akan jadi murah lah. Okay. Dah jadi makin banyak berbaloi lah nak buat. Yang tu ASIC. FPGA ni pula chip tu memang dah ada, cuma tinggal nak programkan dia, nak jadikan dia satu IC. So it's bought off the shelf and reconfigured by designers themselves. Okay. Dia tak ada physical layout sebab benda tu terus burn dekat IC tu sendiri. So design ends with the bit stream used to configure device. So of course lah kita createkan satu programming file dia lah, it's a bit stream file yang terus nak configure FPGA chip tu. Low cost lah, tak perlu nak create lah, tak perlu nak hantar dekat foundry. Okay. Dan dia lebih cepat, shorter time to market dan dia ada reconfigurability. Okay. Tapi kalau beli banyak, bila dah beli 1 juta FPGA, dia akan jadi mahal lah kalau compare dengan ASIC. ASIC kalau nak buat 1 juta, dia akan jadi lower cost lah kan. So as you can see, between ASIC dengan FPGA tadi, between ASIC and reconfigurability punya trending is getting higher and higher lah. Okay, so selalunya orang akan design pakai EDA tools with HDL. Contoh macam chip Altera, chip Xilinx and so on. Kita burnkan masa tu, kita testing lah dekat board kita yang ada multiple IOs tu, dan kita create lah satu prototype. Okay, kita buat satu prototype kasar sebelum bila dah elok dah kita manufacture lah jadi produk yang complete. Okay. So the question is, what is HDL lah? That's the question. What is HDL? So HDL is a hardware description language. Okay. Hardware description language. Bahasa untuk describekan hardware. Okay, so it's programming lah.
a specialized computer programming language to describe the structure or behavior of a certain digital circuit. So it's integral part of electronic design automation, EDA, for VLSI circuit development. Is very integral. Okay. Allows automated analysis and simulation. So sebelum kita masukkan dekat dalam chip, kita boleh analyze dan kita boleh simulate dan kita boleh synthesize. Okay, neatly synthesizable for replacement and routing kat dalam chip tu sendirilah. Okay, so it has the capability to produce sets of masks to create the integrated circuit. So makna dia bila kita nak design, kalau rasa volume banyak, kita boleh create masking lah. Masking tu adalah untuk buat chip secara ASIC lah. Okay. Reason for existence of